Abah boleh perkenalkan diri? Saya Zeni daripada Shah Alam. Umur 27 tahun. Abang bekerja atau di rumah? Saya bekerja sebagai engineer di syarikat Huawei sekarang. Alright. So tadi point masuk je butik kamu, kau cari apa? Masuk je saya terus nampak seluar yang memang saya cari. Saya jumpa Ferbi Mouse pun dekat Facebook dan saya tengok ramai yang bagi review yang baik-baik lah. Oh alhamdulillah. So tadi puan dah cuba puan berapa satu? Dah cuba semua colour, okay. Dah beli dan dah siap order advance pun. Untuk sebab advance. Memang selesa lah seluar ni. Okay, itu pasal seluar lah. So macam mana dengan dekat belly support? Sebab baru first time beli seluar. Okay. So ini adalah kandungan pertama kan. So memang rasa macam macam ni rupanya seluar mengandung. Memang support sangat lah. Berbanding saya beli dekat pasar malam, saya beli seluar yang memberi. Katanya memberi tapi still rasa sakit lah kalau kita nak pakai. Sakit kat perut sebab dia menekan kan. Tapi dekat Ferbi Mums ni memang suara memang top. Alhamdulillah. Okay, so puan dah advance, okay lah, dah beli seluar kami. Jadi tadi pun puan beli collection baru kami iaitu Esther Blouse. So macam mana? Okay, sebelum ni saya tengok dia punya rangkaian colour memang cantik-cantik. Rasa nak ambil semua. Tapi malangnya dah ada orang yang ambil dulu. So tinggal sikit je saya. Saya try memang cantik. Depan cantik, belakang cantik. So dia macam nak kata nampak saya gemuk pun tak. Memang cantik lah, ngam-ngam kat badan. Alright, so alhamdulillah, tahniah puan. Tadaa! Actually sebenarnya puan dah cukup pun enam cok pada pembeli yang pertama. Jadi kami menjanjikan pada next purchase puan beli satu je pun tak apa, kami akan bagi satu koleksi percuma. Saya beli 8 sekali. Okey. So jemput datang semula dan semoga selamat melahirkan. Terima kasih. Assalamualaikum.